Dulu. 1, 2, 3. Tinggi suara bagus, jangan suara tunduk astek, Gusti. Oh, soy. Lepas tu. Ha. 1, 2, 3. Dah. Dah, 1, 2, 3. Lagi. 1, 2, 3. Bukalah gaya elai. Ikut ke. 1, 2, 3. Lah. 1, 2, 3. Lah. Selesai. Satu, dua, tiga. Dah. Satu, dua, tiga. Dah, habis. Selai. Undur tak, lapet dah. Dah lepas seluruhan dah. Terus. Suka. Top, dah lah. Kau. Tak, tak nak saya. Orang tu awas lah. Masuklah pajak belakang usia. Oh, sorry. 1, 2, 3. Oh, chill. Dah, cepat. 1, 2, 3. Dah. Dah. Dah habis.